So hari ni kita nak belajar macam mana nak cari volume. So nak cari volume by using integration. Okay. So sebelum tu sebelum kita mencari volume, kita memang akan kena cari area juga. Sebab daripada area kita rotate, area tu sampai dia membentuk volume. Walaupun kita nak mencari volume, so kita kena identify juga dia punya shaded region. Lepas tu baru kita rotate, baru kita dapat volume. Okay. So sekarang volume sama je macam lebih kurang lah dia punya formula of area. Okay, ada dua. Okay, ada dua. Yang pertama ni, yang kedua. Okay, so yang pertama, kalau kamu ada macam ni lah, kamu ada volume of revolution when the shaded region is rotated completely about x-axis. Okay, ada perkataan x-axis. Kalau ada perkataan x-axis, samalah ujung dia di x. A dengan B are values of x. Sama, limit are values of x. Okay, so macam ni lah. Okay, so kalau volume tu rotated about y-axis, kita rotatekan terhadap paksi y, so dia punya formula dia yang ujung dia dy. A and B are values of y. Any values of y. Kalau tadi x, values of x. Okay. So sekarang masalah volume. Sebenarnya volume ni dia taklah sesusah, dia tak susah sangat. Dan dia taklah sesusah area. So, macam area saya dah bagi tahu kan, kita kena identify dulu formula kita nak guna y dx ataupun x dy. Tapi volume ni memang kita ikut dia soalan dia. Kalau soalan kata about x, kita ambil yang ujung dia dx. Kalau x, ujung dia ambil yang dx. Kalau y, about y, ujung dia ambil yang dy. Macam tu je. Okay. Tetapi volume ni ramai yang rasa susah sebab dia tak nampak macam mana bentuk volume tu. Macam mana dia rotatekan about x. Macam mana dia rotatekan about y. Okay. So untuk tu saya akan pertimbangkan a few cases kat sini. Okay. So kita pergi yang pertama dulu. Kita pergi yang this one dulu. Okay. So sekarang ni kamu ada. Okay. Kamu ada curve macam ni. Kamu ada curve macam ni. Okay. Katakan limit kamu daripada 2 ni. 2 sampai 6. So kamu ada this shaded region. Okay. So kamu nak pusingkan terhadap paksi y. Ni kes yang pertama. Okay. So saya nak tunjukkan pada kamu macam mana bentuk volume yang terhasil. What is the solid yang apa nama yang form lah. So untuk tu kita tengok kat sini. Mana bentuk ni bentuk. Bentuk ni. So cuba kamu tengok tadi kan. Shape dia macam tadi tu. Okay. Ini kamu punya area. Lepas tu kamu rotatekan terhadap paksi X. Ini bentuk dia yang terhasil. Okay. Ini daripada depan. Okay. Kita pusing, kita tengok daripada tepi pula. Bentuk dia memang tak apa-apa. Tapi inilah bentuk dia. Volume yang kamu akan cari. Ini daripada kanan. Okay. So macam tu. Dia pusing-pusing dekat paksi X. Ini kita tengok daripada kiri pula. So inilah volume akan terhasil bila specific area kamu rotate about x axis. Ni saya pusing-pusing je dia punya tu. Okay, sekarang dia dah kembali kepada bentuk yang asal. So nampak kat sini ada paksi y yang hijau, paksi y yang merah, paksi x. Ni dia punya shape. Lepas tu dia pusing tadi berbentuk macam itu. Okay. So, itu yang pertama. Okay, seterusnya, ini shape yang pertama. Kalau kamu ada bentuk yang macam ni, bentuk yang kedua. Kamu ada garis lurus. Kamu ada garis lurus kat sini. Lepas tu, kamu limit dia samalah 2 dengan 6. So, ni 2, ni 6. Okay, kamu shape dulu kan saya dah kata tadi Nak mencari volume memang cari volume, tapi kita kena tahu dulu shaded region dia.
dari sebab daripada shaded area tu kita nak membentuk volume. Okey, yang ni kita pusingkan terhadap paksi X juga. Boleh imagine tak bentuk apa yang terhasil? Bentuk apa yang terhasil? Ini eh. Cuba tengok. Sorry. Daripada ni bentuk apa? Kita tengok daripada depan ni. Okay, saya pusing, kita tengokkan daripada kiri. Bentuk apa ni? Tunggu. Nama dia apa? Silinder, betul. Kalau kamu tengok depan memanglah bentuk petak aje kan? Tapi rupa-rupanya bila dia pusing, dia akan membentuk silinder. Sebab tu pentingnya kamu tahu macam mana pergerakan, macam mana pusingan sesuatu solid tu. Tu ni patah baliklah dekat macam ni. Okey. So itu bentuk yang kedua. Okey. So bentuk yang ketiga tadi ni bentuk yang pertama. Kamu pusingkan terhadap paksi X, bentuk yang tadi yang saya dah tunjuk. Ni pun bentuk kedua, kalau ada garis lurus yang tegak. Garis lurus yang horizontal. Kita pusingkan terhadap paksi X, dia akan membentuk silinder. Okey, so sekarang katakanlah kamu ada macam ni. Kamu ada bentuk yang ketiga. Okey, kamu ada straight line. Okey, macam ni . Lepas tu kamu rotate lah daripada kosong sampai katakanlah sampai empat. Kita kena tengok dulu shader region dia yang ni. Okey, bentuk segi tiga. Kita nak pusingkan terhadap paksi X. Okey, mana tadi? Ni straight line kan? Straight line. Pusing ni. Ni daripada depan. Bentuk apa ni? Silinder. Kon. Bentuk kon. Kon. Ya. Tengok daripada tepi baru kita nampak. Depan tu macam bentuk segitiga je kan? Daripada tepi tu kita nampak bentuk kon. Okay. So kamu kena tahulah nanti kalau kon macam mana pula. Dia punya tinggi, dia punya radius. Tadi silinder pun sama. Macam mana, berapa tinggi dia, berapa radius dia. That's why penting bagi kamu nak berimajinasi macam mana benda tu berpusing. Okay, ni dapatlah . Okay, so ini kalau bentuk cone tadi . Okay, silinder tadi kita boleh juga guna pi r squared h . Formula dia kalau cone 1 over 3 pi r squared h. Okay, so seterusnya ni semua ni yang pertama. Yang kedua dengan yang ketiga ni semuanya kita rotate about X axis. Kita pusingkan terhadap paksi X. Okay, So kalau yang keempat ni macam mana pula? Kalau kita pusingkan terhadap paksi Y, kita rotate about Y axis. Okay, cara dia sama. Okay, cara dia sama. Kamu ada curve tapi dekat sini katakanlah kamu ada daripada sini lah sampai sini ke . Okay, so ataupun sampai sini lah ambil yang ni. Okay, tengok ni 2, ini 8 lah. Contohlah these two limit. So this limit are values of Y. Okay, so kalau kita kena shadekan dulu dia punya shaded region. Okay, tapi this one kita nak rotate about Y axis. Saya rasa kamu dah tadi saya dah tunjukkan beberapa contoh. Saya rasa kamu dah boleh imagine macam mana bentuk ni pula kalau about Y. Ni. Okay, kita pusingkan terhadap paksi Y. Bentuk dia macam tu . Dia pusing. Ni daripada depan. Okay. Cuba tengok pula daripada atas. Okay, daripada atas. Bentuk dia macam tu.
Okay, lepas tu kita cuba tengok daripada bawah. Okay. So, itulah kod eh. Saya rasa kamu dah boleh dapat idea macam mana daripada area kita pusingkan about X ke, about Y ke akan dapat solid yang tertentu. Ini tak ada, ini tak ada shape, ini tahap shape atau apa-apa. Eh? Jadi sebab tu kita tak ada macam cone ke ataupun apa nama silinder ni, memang kita ada formula kan. Tapi kalau macam ini tak ada formula. Eh? So untuk tu kalau kita ada tadi, kalau kita rotate ke about X yang pertama, formula dia volume is pi AB, ni mesti dx tau. Sebab kita pusing ke terhadap pasti x kan. So yang ni y squared. Okay. Ni formula dia. Tidak diberi. So you all kena hafal. Okay. So untuk seterusnya, kalau dia pusing terhadap pasti y, v sama dengan pi AB. Ujung dia dy kan. So ni x kuasa 2. So ini bila kalau kita pusingkan terhadap paksi Y pula. So now kita akan discuss a few question lah yang involve these two formula. So boleh eh. So bentuk dia macam tu tadi eh. Okay. So kita buat ni contoh yang pertama daripada daripada note saya. Okay. Soalan nombor satu. A region is bounded by the curve Y equals to X squared plus 1, the straight line x equals to 0 and x equals to 2. Find the volume of revolution when the region is rotated completely 360 degree about x axis. Okay. So dekat sini yang penting ialah region bounded ni. Ha. Ni yang penting. Lepas tu find volume. Okay. Tapi dah senang sebabnya dia dah kata about x. Jadi kamu tulis dulu formula. V sama dengan pi AB about X kan. So dx. So yang ni Y kuasa 2. Okay. So ini sebenarnya gambar ni tak ada asalnya kan. Gambar ni memang tak ada. Jadi tapi saya dah cakap tadi, walaupun kita nak mencari volume, kita mesti tahu dia punya area. Kalau kita tak tahu dia punya area, memang kita tak nampak nanti kita nak guna lower and upper boundary dia yang mana satu. Okay. So, jadinya sekarang kita dah setuju kita nak guna formula yang this one kan. Okay, jadi kita kena lukis dulu. Okay. So, ada curve, ada line X sama dengan kosong. Okay, X sama dengan kosong yang ni. Okay, lepas tu ada line X sama dengan 2. X sama dengan 2 kat sini. Okay, eh. So, region yang dibatasi, yang bounded by the curve. Ni region by the curve X sama dengan kosong, X sama dengan 2. Inilah dia punya region dia yang ni. Okay. So lepas tu kamu tengok je lah dekat sini. Disebabkan ni dx, A dengan B mesti nilai-nilai X. So nilai ni lah kosong dengan 2. Tapi dia nak Y squared. Kamu baru ada Y. Y equals to X squared plus 1. Dia nak Y squared. So kamu kena squared ke lah. X squared plus 1 squared. Ini kamu expand lah. Expand eh. So saya expand shortly. Saya dapat X kuasa 4. Tambah 2 X kuasa 2. Tambah 1. Tahu kan expand shortly ke nak tunjuk sesuatu? Tak payah. Tak payah. So kamu kena expand ni lah cepat eh. Kalau tak nanti buang masa. Okay. So sekarang ni itulah dah dapat. Okay macam gini. Jadi kita masukkan lah dekat dalam formula ni. So now you all masukkan dalam formula ni. Okay. So B sama dengan pi. A lower limit 0. Upper limit 1. Sorry 2. Y kuasa 2. Y kuasa 2 yang ni. X power of 4 tambah 2 X squared tambah 1 dx. Okay. So
Settle. So kamu integrate lah. Eh. So dapat pi x5 over 5 plus 2x cube over 3 plus x. So 0, 2. So the rest kamu just ni je lah. Kamu just masukkan upper limit, tolak lower limit. Okay. So pi 2 5 over 5 tambah 2 over 3 2 cube plus 2 minus 2, sorry, 0 power of 5 over 5 plus 2 over 3 times 0 cube plus 0. Okay, so ni berapa ni? Jawapan dah ada. Berapa tadi jawapan dia ni? Berapa lah jawapan dia? 06 over 15 pi. 206 bahagi 15 pi. Unit cube eh. Okay, ni unit cube. Sebab dia... apa nama? Dia Allah apa nak volume. Area. Sebab dia volume. Volume. Ya, volume kuasa 3, eh? Okey. So sebenarnya dia punya gambar ni, dia punya bentuk ni, jap main kalau saya boleh share lah, eh. Mana? Ni. Okay. Bentuk macam ni eh. Inilah yang kamu pusing. Sebenarnya kamu tak perlu pun tahu bentuk ni kan. Janji kamu tahu dia punya area. Lepas tu kamu pusing tengok lower limit, upper limit, dah dapat. Tetapi kalau nak tengok tak puati kan, nak tengok macam mana bentuk dia. Ha, inilah bentuk yang terhasil kalau the shaded region tu rotated about x axis. Okay. So, done. Okay. Dah habis Salim ni? Dah. Dah. Okay. So, next. Soalan nombor 2. Okay. Soalan nombor 2. Cuba baca 30 saat. Sama ada Y sama dengan 2X tolak 2. Semua ni bagai. Lepas tu, find the volume of revolution. Kalau dia... rotated completely 360 about X. So senang dah kan. So terus je bila formula V pi AB about X. So DX. Yang ni Y kuasa 2. Jadi kamu kena ada Y lah. Y sama dengan 2X tolak 2 squared. So kalau Y squared 2X tolak 2 power of 4. Eh? Okay, so dia punya shaded region. Sebelum kita rotate nak dapatkan volume, kita shaded region X sama negative 1. Somewhere lah sini eh. Eh alahai. Inilah lebih kurang. Eh. So ni negative 1 dengan X sama dengan 2. Ni eh. Okay. So ni lah eh. Okay, memang nampak macam ada tu separated area tapi dia punya limit continuous. So tak ada hal. Kita boleh terus je integrate daripada negative 1 sampai 2 eh. So masuk dalam formula ni. Masuk dalam formula ni eh. So V sama dengan pi lower limit negative 1, 2. Y kuasa 2 ialah 2X tolak 2 kuasa 4 dy. Okay. Dy pula. Dx. Allahu Akbar. Dx. Okay. So bentuk je kamu tak payah fikirlah. Ha, eh. Sebab janji kamu tahu dia punya boundary tu apa. Okay. So masukkan. Ini composite function eh. Jangan lupa macam mana nak integrate composite function. So 2x tolak 2 kuasa 5 per 5. Okay, lepas tu kamu kena
ni differentiate function dekat dalam bracket ni. Dua, eh. So negative 1, 2. Okay. So kau masukkan. So kamu dapat 2x tolak 2 kuasa 5 per, eh sorry. Masukkan, masukkan nilai eh. Masukkan 2. Tolak 2 kuasa 5 per 5 darab 2, 10. Okay, tolak masukkan negative 1. So 2 dah negative 1, tolak 2 kuasa 5. Bahagi 10. Okey. So, cuba tolong saya carikan ni berapa ni. RM528.5. RM528.5. Tolong eh, ada mesti ada pi. Yang ni berapa eh? 2 kuasa 2, 2 dah 2, 4, 4 tolak 2, 2, 2 kuasa 5, 32. Ni eh. Siapa yang salah? Okey ni. Okey, 2 darab negatif 1, negatif 4. Negatif 4 tolak. Negatif 2 tolak negatif 4. Negatif 1024 lah. Negatif 1024 per 10. Eh? Kita tengok tu. Tak apa-apa bentuk dia kan. Macam tu. Dia pusingkan kalau kita tengok daripada kanan lah bentuk macam tu. So jadi kalau kamu belajar pada peringkat lebih tinggi memang lagi luas lah eh benda ni. Okay. Okay, saya rasa itu je. Okay, so ini kalau ni dua-dua contoh. Kalau kita rotate about X. So cuba kita buat beberapa soalan lagi kalau kita rotate about Y. Okay. Okay, dah baca eh. Okay, so kalau nak cari volume tadi saya kata, yang penting kamu ada gambar, lepas tu kamu ada words macam ni, completely about what exists, dia pusing about what exists, so dah senang. So yang this one, you just choose the correct formula, V equals to pi AB. Ni dy eh, so ni x kuasa 2. Okay, so sekarang kamu punya x ialah 3y minus y squared. Jadi X kuasa 2, kamu kuasa 2 je lah eh. So Y kuasa 2, kuasa 2. Okay. Yang ni expand lah. Expand satu per satu. Tapi saya memang malas nak expand satu per satu ni. Jadi saya guna ni lah 3Y kuasa 2 is 9Y kuasa 2. 3Y darab negatif Y kuasa 2 darab 2. So negatif 6Y kuasa 3. So positif, negatif y kuasa 2, kuasa 2. So dapat positif y kuasa 4. Kalau kamu tak confident, kamu buatlah cara macam ni. Eh, kamu buat yang 3y tolak y kuasa 2. 3y tolak y kuasa 2. Cari satu persatu. Finally kamu dapat sama dengan ni. Eh, tapi saya nak biasakan kamu dengan macam ni. Masih exam. Memang melambat-lambat soalan macam gini yang kamu perlukan kuasa, kamu perlu kuasa duakan secara cepat. Okay, so formula dia this one tadi. Okay, dah ada gambar, dah senang. So masuk je dalam formula. V sama dengan pi. Lower dia mesti values of kosong. Kosong. Apa dia berapa? Ini y intercept x kosong eh. X sama dengan kosong. So 3y tolak y kuasa 2 sama dengan kosong.
Y factorize, tolak Y sama dengan kosong. So Y sama dengan kosong dengan Y sama dengan 3. Eh? So upper limit dia is 3. So ni kosong, 3. Okay, X kuasa 2. X kuasa 2 ni tadi ni. Yang kita dah tarik ni eh. Ni eh, X kuasa 2. Okay, so 9Y squared minus 6Y cubed plus Y4 dy. Okay, so saya bagi kamu beberapa minit. Cuba kamu expand, integrate. Okay, lepas tu masukkan upper limit, tolak masukkan lower limit eh. Okay, ni dapat 9y cube over 3 minus 6y 4 over 4 plus y power of 5 over 5. So, 0, 3. Okay, yang ini kita masukkan je lah eh. So, masukkan. Ni boleh kecilkan lah eh. 3. Ni 2. Ni 3. So pi 3 times 3 cube. Minus 3 times 3 power of 4 over 2. Tambah 3 power of 5 over 5. Minus 0 eh. 3 darab 0 kuasa 3 minus 3 over 2 times 0. Power of 4 plus 0 power of 5 over 5. 81 per 10. 81 per 10 eh. 81 per 10 5. Unit cube kuas 3. Okey. Sudah, kita pergi satu lagi contoh. Find the volume of revolution when the shaded region is rotated completely about y. Okey. So ni kamu cuba sendiri, mula-mula kamu pilih formula yang sesuai. Oh, yang ni susah juga ni. Lepas tu kamu kena jadikan x kuasa 2 eh. Cari X kuasa 2. Cuba fikir dulu. Saya bagi seminit. Okay. So yang ini formula dia V pi A B ni dy. So ni mesti X kuasa 2. The issue is you don't have X kan. You must express X as subject lah sekarang ni. So, start from y equals to 2 square root x plus 1. So, kita jadikan x seorang. So, y minus 1 is 2 square root x. Square root x is y minus 1 over 2. Jadi, kalau kita nak matikan x, kita kena kuasa 2 kan kedua-dua belah. Okay, ni baru dapat x eh. So, x equals to, sorry. X equals to y minus 1 over 2 power of 2. Tapi sekarang dia punya formula is X kuasa 2. X kuasa 2. Kamu nak X kuasa 2. So X squared
is y minus 1 over 2 power of 4, right? Okay, so masukkan dalam formula tu, eh, masukkan dalam formula ni, eh. So V equals to pi, okay, lower limit is 1 over 2, ni continuous. So tak ada isu, boleh je buat terus. Ini susah sikit ni sebab limit dia ada half-half lah macam ni, eh. So X kuasa 2, X is kuasa 2 is this one. So Y minus 1 over 2 power of 4, dy. Sebab rotated about y axis, eh. Okay, so sini kita tak boleh integrate terus ni, eh. Kita kena separate dulu ni, eh. So 1 over 2, 3 yang ni y minus 1 power of 4 dengan 2 power of 4, eh. Kamu pecahkan. Okay, so lepas tu kamu ni lah dah boleh integrate, eh. Okey, dua kuasa empat ialah, ni satu per ni, satu per dua kuasa empat ialah 16, eh. So yang this one, kamu nak integrate, kamu akan dapat y tolak satu kuasa lima, bahagi lima, eh. Darab dengan differentiate dalam bracket tu satu. Okey, ni semua nanti darab, eh. So, 1 over 2, 3. Oh, ni payah sikit ni, eh, dia di setengah ni, hati-hati. Okay, so selesaikan. Masukkan X sama dengan 3. So 3 tolak 1 kuasa 5. Okay, ni terus je boleh darab ni. 16 darab 5. Berapa lah 16 darab 5? Bagi 2, 80, eh. Tolak, masukkan X sama dengan 1 pula. Eh, sorry. Masukkan X sama dengan setengah. Tolak 1 kuasa 5. Bahagi 80. Okay, the rest kamu cari sendiri. Dua kosong lima over 512 pi. Ni. Betul. Betul. Okey. Okey, ni soalan daripada buku teks. Soalan nombor. Ni cell access 3.7. Okey, ini cell exercise 3.7 page 109. Okay, so soalan nombor 3. Okay, soalan dia kita buatlah sebab ini ada melibatkan tolak-tolak. Sama je lah macam area ada tolak. Okay, so find the generated volume in terms of pi when the enclosed region by the straight line y equals to 5 minus x, the curve y equals negative x squared plus 4, x axis and y axis is revolved fully about x axis. So bila dapat soalan macam gini, saya dah pesan tadi volume mesti, walaupun volume mesti ada area dia baru kita boleh identify dia punya solid yang akan terhasil. Okay, so sekarang kita follow je kat sini. Yang clue dia ialah nak cari volume. Okay, lepas tu, sorry ya Allah, lepas tu kena tahu enclosed region. Okay, enclosed region ni maksudnya yang dibatasi oleh straight line. Ni yang dibatasi oleh straight line. Ada straight line. Okay, ada curve, ada x-axis, ada y-axis. So maksudnya enclosed region dia yang ini, eh. Okay, so sekarang
Dia dah bagi revolve fully about exercises. Ni, revolve fully about exercises. Jadi dah senang. Jadi kamu terus je pilih yang ujung dia DX. Kan? Okey, yang pertama DX. Jadi kamu dah tahu idea-idea dia, dia punya apa nama, dia punya boundaries, dia punya limit are values of X. Tapi bila kita tengok dekat sini, apakah solid yang akan terhasil? Kan? Apa solid yang akan terhasil? Jadinya kamu kena ni lah. Kamu kena imagine. Dia pusing terhadap paksi X. Terhadap paksi X. Jadi ni lah. Bentuk apa eh? Boleh imagine tak tadi kalau ni? Bentuk apa eh? Bentuk apa ni? Boleh tak ke nak tunjuk video? Ada tak video saya? Sekejap eh, kalau saya ada cari video. Untuk apa tu? Yang cone teacher. Ha? Cone? Ha, cone eh? Ada orang dah nampak dah. Ada orang dah. Cone eh, kejap eh, ada tak? Ada pun. Ha, tengok ni. Ni yang segitiga tu kan. Dia pusing-pusing. Bentuk cone, betul. Alhamdulillah kamu nampak. Ini yang curve tu. Ni yang curve tu. Pusing-pusing dapat solid macam itu. Sekarang bila kamu nak cari yang shaded region je, maksud kamu kena tengok dia pusing dua-dua. Kamu kena tolakkan cone, volume of cone, tolak volume of yang solid warna orange. Betul tak? Nampak tak? Boleh eh? Nampak eh idea dia? Okay. So, ni lah. Kalau lukis memang hodoh eh. Memang tak nampak eh. Okay. So, jadinya volume of cone. Okay. So, volume sama dengan volume of cone. Tolak dengan volume of yang kita pilih tadi about X. So, formula yang pertama lah eh. So, pi AB ni DX lah. So Y squared. Okay. So sekarang kita kena identify satu persatu lah. Y kita kalau untuk yang curve, Y kita jangan kita pilih yang straight line lah. Kita kena pilih Y yang ni. Okay. So kita ada Y equals to negative X squared plus 4. So Y squared is negative X squared plus 4 power of 2. Ini kamu kena expand shortly lah. Tak semestilah, tapi kalau tak kesian pula kamu ni, kalau tak faham juga kita ni lah, kita expand satu persatu lah, takut salah. Okay, so kamu akan dapat X kuasa 4 tambah, tolak 4X squared, tolak 4X squared tambah 16 eh. So X power of 4 minus 8X squared plus 16. Okay, ni kita punya Y kuasa 2. Okay. Boleh? Okay, lepas tu. Ni kita masuk dari sebelah nanti eh. Okay. Lepas tu kan cone. Okay, cone kita kena tahulah apa formula cone. 1 per. One over three. Pi R squared H. Okay. Kalau ini tadi kita dah pusing ya. Saya tunjukkan video dia tadi. Dia pusing ke bawah terhadap paksi X. Dia punya radius yang mana? Dia punya tinggi yang mana? Ni apa? Radius. Radius. Berapa? Radius. 5. Sorry. Dah bergeraklah pula. Sorry. 5. Okey, ini tinggi dia. Tinggi dia berapa? Alah, coincidentally samalah. 5. Dia 5 juga. So sebab tu saya kata tadi, penting bagi kamu imagine macam mana solid tu bergerak, berpusing dekat paksi X ke kat paksi Y je. Oh, macam kat sini dia macam coincidentally radius dia sama dengan height. Sometimes radius dia tak sama dengan height. Takut kamu confuse.
So sekarang kau masukkan dekat dalam formula kon. Okey, masuk sini. So 1 over 3 pi r dia is 5 squared, height dia pun 5 minus pi. Okey. Untuk formula yang ini dia ialah curve. Curve kamu Curve kamu yang ini. Kita tahu kalau dx ujung dia mesti dia punya limit values of x. Jadi cuba tengok kat gambar. Apakah lower and upper limit dia? Kosong dengan 2. Kosong dengan? 2. Ya. Yeah. Y dia kita ambil ni tadi yang kita dah expand tu kan? So x power of 4 minus 8x squared plus 16 dx. Okay. So the rest kamu selesaikan je lah. Selesaikan yang ni 5 kuasa 3, 1, 2, 5 pi per 3. Tolak this one, jangan lupa pi x 5 over 5 minus 8x cube over 3 plus 16x. So 0. So So cuba kamu cari dia punya nilai ni berapa ni. Masukkan 2 kuasa 5 per 5. Tolak 8 per 3, 2 kuasa 3. Tambah 16 darab 2. Tolak 0 kuasa 5 per 5. Tolak 8 per 3, 0 kuasa 3. Tambah 16 darab 0. Ni kalau ikutkan jawapan je. Satu, dua, tiga per lima pi. Dapat tak? Dapat. Dapat eh. 1, 2, 3. Per 5. 1, 2, 3 per 5. Pi unit kuasa 3.